Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Mastura dalam Mingguan Amanz. Dan mari kita lihat perkembangan dalam dan luar negara yang menarik dalam arena teknologi sepanjang minggu ini. Minggu ini dimulakan dengan Xiaomi yang memperkenalkan MIUI 6 yang menampilkan kemas kini pada rekaan antara muka, termasuk dari segi penggunaan ikon dan keseluruhan sistem operasi. Beberapa fungsi baru turut hadir selain turut menawarkan pengoptimasian pada bahagian bateri dan pemprosesan. Kemas kini MIUI 6 bakal hadir untuk Xiaomi Mi 3 dan Mi 4 pada bulan Oktober dan diikuti dengan peranti Xiaomi yang lain pada tahun hadapan. Dalam arena peranti pula, satu lagi perkara yang menarik perhatian ramai pada minggu ini adalah pengenalan HTC Butterfly 2 oleh HTC. HTC Butterfly 2 hadir dengan skrin bersaiz 5 inci dan membawakan sokongan duo kamera lebih kurang sama seperti HTC One M8. Peranti ini juga menyertakan sokongan kalis air dan menariknya tidak menyertakan sebarang penutup seperti Xperia Z atau Galaxy S5. HTC Butterfly 2 dijangka akan dipasarkan di Malaysia dalam sebulan dua lagi. HTC Butterfly 2 dilihat lebih disasarkan untuk pengguna Asia dan untuk pasaran negara barat. Pihak HTC memperkenalkan HTC One M8 versi Windows di mana ia mengekalkan reka bentuk dan spesifikasi One M8 tetapi menjalankan Windows Phone 8.1. Ia turut menyertakan fungsi seperti Blink Fit dan Duo Camera. Selain daripada HTC, pihak Sony tidak ketinggalan dan telah memperkenalkan sebuah telefon pintar baru yang mana merupakan variasi daripada Xperia M2 tetapi membawakan sokongan kalis air. Dikenali sebagai Xperia M2 Aqua, ia dijangka akan hadir ke pasaran dalam tempoh beberapa bulan lagi. Samsung seperti biasa tidak ketinggalan dalam memperkenalkan peranti baru mereka pada minggu ini di mana mereka hadir dengan sebuah speaker baru dinamakan Level Mini Box, selain turut mengumumkan sebuah tablet baru Galaxy Tab 4 Nook yang khusus untuk pembacaan buku dan majalah digital. Dalam dunia aplikasi pula, beberapa aplikasi baru dan kemas kini diperkenalkan. Salah satu aplikasi baru yang diperkenalkan pada minggu ini ialah Swing Copter daripada pembangun Flappy Birds. Membawakan bentuk permainan yang lebih kurang sama, Swing Copter dilihat lebih mempunyai peminat dan pembenci tersendiri. Swing Copter sedia untuk dimuat turun pada iOS dan Android secara percuma hari ini. Selain Swing Copter, Google pula pada minggu ini telah menerbitkan sebuah lagi fungsi pada Android untuk pengguna iOS iaitu Photosphere. Melaluinya, ia membolehkan pengguna merakam gambar 360 darjah dan berkongsi dengan yang lain. Microsoft juga tidak ketinggalan dan telah menerbitkan kemas kini untuk Android, membawakan sokongan OneNote yang dioptimasikan untuk tablet. Dalam arena tempatan pula, pihak Yes telah mengemas kini perkhidmatan web mereka iaitu Yes Live Web. Yes Live Web membawakan kemas kini pada reka bentuk dan menawarkan sokongan panggilan suara dalam bentuk HD. Selain Yes, Maxis pula pada minggu ini telah mengemas kini penawaran perayaan mereka di mana mereka membawakan data room sewa pada harga RM10 sehari di lebih kurang 16 buah negara. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas daripada saya di Amanz. Jangan lupa saksikan Amanz pada minggu akan datang. Saya Mastura, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yosh!